tidak ada perkauman, tidak ada perkauman. Inilah Tun Lim Chong Eu. Eh, saya kong ni Sun Jong San Lo lah, itu CE dah. Saya rasa beliau seorang hebat dan kuat. He's a very intelligent man. Intelligent. Ask foreigners to come and invest in Penang. Free trade zone, at the time we call that. There are 7 factories at the time. Pada awal tahun 70-an, makcik dengar apa yang Pulau Pinang ada factory yang telah ditubuhkan oleh Dr. Lim Chong Eu, dan makcik datang dari kampung semata-mata untuk mencari rezeki dan membantu keluarga lah. Dan dengan pendapatan sebanyak RM63 sebulan, di situlah apa peluang untuk membantu wanita-wanita dari luar bandar untuk mencari pekerjaan datang ke Pulau Pinang. 在燕子廠裏面擔任工作的男有女有馬來人有印度人有華人有這個成就呢對各國家的推動解決生活的問題呢就很有效力。Tun Dr dapat berjabat tangan check hand dengan Mao Zedong apabila balik dia buka tukar diplomatik antara China dan kerajaan Malaysia, tukar diplomatik itu adalah idea daripada Tun Lim Chong Eu. He can foresee, his vision is very sharp. 民政有的民政，馬華有馬華，國大黨有國大黨，冇辦法做得到事情，係走埋一起一條心，所以民政黨就會參加入去做，同阿張亞達合作嚟去組織呢個國人。 就實都黑啲，一條心，冇得改變嘅。咁 多部話話嚟睇，idea 等等，你唔好再做。難接佢講，佢話林昌佑係國陣嘅發起人，的確係。我哋做立政黨嘅目的係咩？係為國家、為人民。咪既然國陣集合你哋嘅力量同埋。 其他嘅力量，啊，咁你做為國家為人民，咪比較你一個政黨做更好，冇人哋批評我哋，嗰啲聯嚟嘅批評冇目標噶嘛，啊，嗰啲好嘅嘢有咩理由唔俾人接受？初初我哋做一個行政議員嘅時候，佢所提起做大橋。 Ada pemimpin di Pulau Penang, termasuk Yap Gengguan, Tun Lim Chong Eu nak buat apa ni jambatan dengan batang pisang. Tun Lim Chong Eu kata, boleh tunggu tengok. Habis Yap Gengguan kata, I the first man to swimming in your bridge. Sebab kita akan berjaya. 咁奔城駛車過去北海，唔使坐車啲。So bila sudah siap dalam dewan dalam state assembly, the Tun Lim Chong Eu tanya bila you mau pergi swimming in the my bridge. Ini adalah Tun Lim Chong Eu. Apa yang dia kata sesuatu, apa yang dia plan dia mesti buat. 我跟住你做，光光打咁用。 一層一層一層層咁樣嘅起，而家出俾你話就大工人去做成啲啦。嗰陣時叫港之前嘛，聽講咁大未起啦嘛，嗰陣嘛，當時我哋啲想啦。
唔是我一个人去想俩，今仔坐朋友问去想，啊，是讲这公打是去来呢，往内搬去倒咯，往内袂罕食嘛，对。啊，大家嘛正反对咯。当时我人伊即个主席就是柯金书咯，往内成立一个委员会来甲即个政府对话咯。当时林昌佑，伊政治秘书啊，就是徐子根咯，伊又来甲我人对话啦。 交代我人讲安怎去要求，啷爱虾米要求啷家讲咯，去咧住三楼，还是我未记 office 住到一间了本啊。当时林昌佑就坐了，哇，真正有威严着，伊个看起来有威严，你看了伊啊，你像讲唔啊个对上着着，伊目睭伊个有含着着。我个记我一个我朋友啊，到时是家己去讲虾米。 人家参观，喂，我人变要做啊，佮我个虾米面做，伊常常讲咪讲，you set up， 就即久我呢，我讲了店咩，唔爱咪讲咪个好用。咱人当今是讲物件来讲，我安排，互人找一个所在，就咱就，我唔是赶路走呢，我安排人另外去一个所在趁食个。Shopping complex， restaurant， coffee shops， boutique， everything， and the government， and mean is here。 All in one in Komtar. Some states, they come here, whoo, what a huge building. So we are very proud. Well, business is blooming. 有差不多一年后啦，林昌佑出国啊，你对来往想得未去感谢伊，表达我人伊对伊的谢意啦，感谢伊。所以你往是差不多，我柯金树搞完几班去，差不多二十人去啊，叫我上啊，徛了，哇，伊在落飞机，当时我看伊看呢。 上个有淡薄皮肩啊，他每个是会使个拄着王一个笑，伊笑就哎安怎安尼款，伊行穿无应该是无穿过是穿白衫哩，但阿咪是穿白衫的，啊伊甲我讲哎金秋啊，唔免啊，免后头唔免你款了，伊讲有心就好了，咱大家根本咧无闲做生意嘛，伊讲就哇，伊就在那款了咯，伊大王的印象啊，会使讲。 先人讲我，从总经话我歪歪地话，觉得歪歪地，咁样跌到依家成40年啦，啊冇见佢有冧动，所以呢啲嘢啊，林冲佑嘅人嘅人格啊好高尚，由你哋小人批评佢，佢唔介意，但系佢嘅心理成为有咁样嘅建设。 然後先至有咁樣嘅成就，不成就先至可以解決經濟嘅問題。During 70s Penang, economic work opportunity is very very low. When he became a CM, Chief Minister of Penang, he create opportunity for these boys and girls from three draw. At the time he create parking attendant. Baru-baru ini baru saya tahu bahwa sistem parking di Pulau Pinang diperkenalkan oleh Tun Dr. Lim Chong Eu. Saya berasa syukur dengan pekerjaan yang tetap ini dengan pendapatan yang tak tertinggi tetapi saya boleh menyokong keluarga saya. Whoever it is, still people like my age still remember our Tun Chong Eu. He did a very good plan, master plan in Penang. 成立国政，伊甲这中央政府啊合作，另外发展咱人的Penang，有一条起大桥。 伊搁再起一个马拉巴的工业区，尤其是工业区也去做啊，几万人的生活，个了可以哦，工很做，到尾落来嘛，就去咱农民们，我们打了哦，安尼大，安尼大的成就啊，也是讲啊，虾米人不是会记了伊啊？啊，因为什么啊？啊，就是 idea，把它，master plan，当然中路，当然中路，是不是叫做让architect，在咱马来西亚。 Sebagai arkitek dan seorang politik, seorang ekonomi yang habis tinggi. Inilah Tun Lim Chong Eu.